especially saya pada Malay food, Malay masakan Melayu lah. Kat sini kita sekarang kita serve Malay food, India food, tanduri, macam ikan bakar, rendang, macam tu lah. Kita baru je dirikan yang terbaru lah sini ni. Baru dalam 6 bulan kita buat. So jadi alhamdulillah lah sekarang dia punya sambutan, sebab kebanyakan customer dah tahu dah. Gulai House tu dia dah tahu dah. Bila datang Langkawi, okey dia akan datang sini.